iaitu mengenai Mais Sejahtera. Jadi kalau kita lihat Mais Sejahtera ini kepunyaan Kementerian Kesihatan. Jadi tak benar mengatakan kita menggunakan Mais Sejahtera untuk menjejaki. Ya, Mais Sejahtera digunakan kalau ada kes yang positif di suatu kawasan, barulah kita akan mendapatkan data-data tersebut untuk mengesan kes-kes yang positif untuk membantu Kementerian Kesihatan menjalankan pengesanan aktif. Iaitu kalau kita juga lihat kembali dulu dari semasa kluster Seri Petaling, kita dapat bantuan daripada pihak polis contohnya untuk menjejaki kes-kes yang disyaki, tetapi menggunakan kaedah lain, bukan menggunakan Mais Sejahtera. Jadi Mais Sejahtera hanya digunakan untuk pengesanan aktif, iaitu kalau kita akan menyimpan kerahsiaan dan juga kalau perlu baru kita gunakan kod tersebut untuk mengenal pasti kes-kes. Yang ni yang mereka yang telah lari, jadi kita pun tak tahu kes ni, iaitu Mais Sejahtera digunakan ataupun tidak untuk kes-kes yang parti contohnya dah telah larikan diri sebelum kita tempohkan di kawasan tersebut.